Parti Komunis Melayu. Ya. Jadi apabila Parti Komunis Melayu tadi dibubarkan, saya cakap pasal Singapura semua tadi, apabila dibubarkan kita lihat ya. Ini Parti Komunis Melayu, ini MCA. Dan kebanyakan orang Kuomintang ya, yang general, lieutenant general daripada Kuomintang semua berpindah kepada MCA, jadilah Parti MCA ya. Itulah sejarahnya. Dan ini sebenarnya sejarah tidak tidak rahsia lah ya. Tapi banyak orang tak tahu, jadi saya utarakanlah sikit lebih kurang. Jadi Tan Cheng Lock ni, Tan Cheng Lock ni dia menubuhkan parti anti Jepun ya, anti AJA ni.